Pemain pertahanan negara, Shahrul Mohd Saad mengakui berdepan cabaran besar untuk melakar kemenangan ke atas pasukan Harimau Malaya dalam aksi persahabatan antarabangsa Tier 1 di Stadium Sultan Ibrahim, Iskandar Putri malam esok Johor Darul Ta'zim, JDT, 30. Secara peribadi percaya saingan di posisi pertahanan adalah yang paling sengit di pusat latihan pasukan kebangsaan di sini, kali ini. Memang benar saya dapati padan ini lebih sengit di bahagian pertahanan, tetapi bagi saya ini adalah persaingan yang sihat untuk kami. Kami juga sentiasa menyokong antara satu sama lain. Yang penting ialah sesiapa yang berpeluang bermain esok memberikan yang terbaik untuk pasukan, katanya dalam sidang media sebelum perlawanan. Kali terakhir Shahrul berada dalam pasukan Harimau Malaya yang dibimbing Pan Gun ialah dalam kempen kelayakan Piala Malaysia Asia 2023 pada Jun tahun lepas, sebelum diketepikan daripada kejohanan Piala Raja Thailand di Chiang Mai pada September tahun sama disebabkan faktor fizikal.